Dan untuk laporan cuaca semasa, terus saja ke Met Malaysia bersama pegawainya Syazlinda Hanif. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Baik, kita mulakan dengan memberi penumpuan kepada amaran yang sedang berkuat kuasa, iaitu amaran hujan lebat berterusan peringkat waspada melibatkan kawasan di sekitar negeri Pahang dan juga pantai timur negeri Johor, dan amaran ini berkuat kuasa sehingga 21 Januari 2023. Dan kemudian pada peringkat kedua melibatkan kawasan di sekitar negeri Kelantan, Terengganu dan juga Kuantan Pahang, dan amaran ini berkuat kuasa daripada hari ini sehingga 22 Januari 2023. Selain daripada itu, Met Malaysia juga telah pun mengemas kini amaran angin kencang dan juga laut bergelora sebentar tadi. Ini melibatkan kawasan di sekitar Tioman Selatan, iaitu melibatkan daripada peringkat kedua kepada peringkat pertama. Dan amaran ini juga kekal sehingga 25 Januari 2023. Keadaan ini amat berbahaya bagi kesemua aktiviti laut, terutamanya bot-bot kecil, feri dan juga sebarang aktiviti menangkap ikan. Baik, seterusnya kita lihat pula kepada tinjauan cuaca semasa. Keadaan hujan beserta ribut petik ini kita dapat lihat melibatkan kawasan di sekitar negeri Kelantan, Terengganu dan juga sedikit di negeri Pahang. Keadaan hujan juga turut dilihat di kawasan pedalaman dan juga di selatan negeri Johor. Keadaan hujan ini kita jangkakan boleh berlarutan sehingga ke lewat petang nanti. Menjelang ke awal malam nanti, keadaan hujan dijangka boleh terbentuk melibatkan kawasan pedalaman dan juga di sekitar negeri-negeri di pantai barat Semenanjung Malaysia. Bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, kita dapat lihat pada ketika ini hujan kini sedang berlaku melibatkan kawasan di sekitar utara negeri Sabah dan sedikit di bahagian pedalaman dan juga sandakan negeri Sabah. Manakala bagi negeri Sarawak, kita dapat lihat keadaan cuaca yang agak baik pada ketika ini. Namun kita jangkakan untuk sebentar lagi keadaan hujan di satu tempat boleh meliputi di kawasan pedalaman negeri Sarawak. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Selinda Hanif, Assalamualaikum dan salam sejahtera.